Okey. Assalamualaikum sahabat semua. So, episod ketiga kita hari ni kita nak cerita pasal enjin N55. So, kat sebelah saya, enjin dah keluar dari kereta cikgu. Hari tu masih lagi dekat Afkat. Sekarang kita dah keluarkan dia. So, kita nak cerita sikit pasal proses untuk kita siapkan enjin tu. Lagi satu, kita nak cerita sikit pasal common issue ke atau problem ke atau penjagaan untuk enjin N55 ni. Okey, so jom kita interview cikgu boleh cikgu Okey. Baik, ini enjin N55 M135 yang Abang Aulia punya lah. Half cut daripada keluar daripada half cut tadi tu. Enjin ni kita dah bersihkan, kita dah cuci. So macam mana abang tengok, inilah keadaan dia yang mana kalau kita tengok lubang intake ni. Dekat lubang intake ni kalau abang perasan ada kotor-kotor yang mana dalam kamera dia tak nampak. Okey, tapi kalau dia dari mata kasar memang nampak nampak, dia nampak kotor dia. Boleh nampak kotor ni kan, kotor-kotor ni. Saya dekat sini, saya selalu akan convince customer untuk buat beberapa persediaan sebelum enjin dimasukkan ke dalam kereta. Yang mana kita suggest customer untuk buat walnut blasting. Walnut blasting ni memang penting untuk kereta-kereta yang direct injection macam enjin N55 ni. Banyak kereta-kereta baru start daripada tahun 2009, 2008 ke atas dah gunakan sistem direct injection. Walnut blasting ni penting untuk memastikan proses enjin tu berjalan dengan baik lah, lancar lah. Sebab kita tak nak ada masalah jerking ataupun idling tak stable. Dia sebab kotor-kotor macam ni, walaupun kita nampak remeh, tapi dia dia memainkan peranan yang besar jugalah untuk performance kereta. So macam kalau kereta yang kat luar sana kan, yang dah pakai, pasti kalau dia nak buat walnut blasting ni berapa kilometer yang recommended lah? Kalau berapa kilometer, lebih kurang dalam setiap kali macam saya kat sini saya suggest dalam 30 lah, 30 ke 35 kilometer, 1000 kilometer. Serupa macam kita tukar minyak gearbox. 30 macam tu lah tukar buat walnut blasting ni. Sebab kotor-kotor yelah kalau macam saya cakap tadi lah, nak memastikan kereta tu dalam performance dia dalam keadaan yang baik lah. So sekarang intake dah buka kan. Dah buka. Ya, betul. Sebab enjin dah kita dah cuci apa semua. So kita memang buka intake. Sebab tu kita tak nak kerja dua kali. Bila kita dah masukkan enjin, ada benda ni kita nak kena buat balik. Sedangkan barang semua dah pasang lengkap. Kan jadi kerja dua kali. Betul. So daripada elakkan kerja dua kali dan upah yang kali kedua, jadi baik kita buat sebelum jadi. Macam itulah. First part yang kita suggest dekat customer untuk buat. Kedua, macam saya cakap dalam video yang sebelum ni, part-part leaking. Part-part leaking yang mana common tempat ataupun common issue kalau enjin-enjin yang macam ni, kalau kita buat conversion, kita akan suggest customer untuk buat tukar-tukar gasket lah. Contohnya macam gasket oil-sum bawah, ni gasket oil-sum, valve cover, oil filter. Lepas tu ada gasket-gasket dia lah yang lain-lain. Tak silap saya ada puluh jugalah gasket nak kena tengok dalam bil. So gasket-gasket tu dia kecil-kecil je, tapi jangankan sebab benda yang kecil tu kita nak kena buat kerja dua kali. Sebab kadang contohlah kita dah masukkan enjin, kita nak buka contohlah dekat tapak oil filter ni. Betul. Leaking dekat tapak oil filter. Tapi bila kita dah detect ada leaking, nak buat, kita nak kena buka kotak angin, kita nak buka ni kan. Jadi leceh. Jadi kita tak nak kerja dua kali lah macam tu. Lagipun enjin dah naik. Enjin dah naik, nanti leceh. Lagi susah. Kita part leaking kita settlekan. Lepas tu apa lagi? Yang ketiga, saya selalu akan suggest customer untuk buat penjagaan yang kali ketiga ialah bab injektor. Injektor saya memang sarankan untuk customer
buat servis injektor. Sebab kita ada mesin servis injektor. Bila enjin dah kat luar, saya akan pastikan injektor, kita tak nak nanti bila dah pasang injektor, nanti injektor ada salah satu injektor tak cukup minyak kan. Jadi leceh lah. Baik sebelum kita naikkan, kita buat siap-siap. So inilah contoh injektor dia. Okay, injektor ni ini memang saya dah marking ikut nombor dia, nombor 6, nombor 5 kan. So tak keliru lah sebab dia yang ini dia akan cleaning lah dekat dia punya. Okey, kita akan masukkan dalam mesin dan kita akan cuci the whole injektor ni. Injektor ni kita akan cuci. Jangan kita tak nak nanti sampai satu tahap injektor fail akan membuatkan kereta salah satu nakkan naik drivetrain. Lepas tu kalau kereta yang dah remap, injektor fail akan membuatkan piston crack. Okey. Sebab tak cukup minyak. Minyak supply tak cukup. Okey. Sebab salah satu injektor fail. Kita dah banyak dah dekat sini case yang mana kereta tu dah remap, injektor failure. Injektor failure habis lah, piston crack. Piston crack, hukum dia overhaul. Itu hukum dia. Hukum dia overhaul, full overhaul. Full overhaul atas bawah. Okey. So ini memang lepas ni kalau Abang Aulia ada plan untuk remap, kita dah tak risaulah, terus remap lah kan. Sebab kita dah buat dulu. Kita dah buat persediaan yang sepatutnya masa kita convert enjin. Kalau macam ni additional charges lah. Additional charges. Yang injektor, lepas tu part leaking, gasket ni, lepas tu walnut blasting tu additional charges lah. Itu kira common lah ke ada lagi yang disajak juga? Itu je lah setakat ni. Nanti bila kita dah naikkan dekat kereta, bila dah siap pasang semua, baru kita akan masukkan minyak baru semua. Minyak baru. So nanti by the time masa kereta dah keluar, final kita akan checking dekat hoist. Masa tu juga kita akan tukar minyak gearbox semua. So maknanya bila keluar daripada kedai workshop, InsyaAllah tak ada isu lah. Alright. Sebab quality control tu memang kita jagalah dekat sini. Okay gang, so kita dah tengok ini cerita pasal proses sebelum kita pasang kat kereta kan. So untuk kalau macam N55 sendiri, hari tu kita dah cerita pasal N13. Okey. So kita nak cerita sikit pasal N55 ni. Ada apa? Enjin N55 ni daripada segi penjagaan sama je macam enjin N13. Maksud kata bila dah sampai masa ada leaking parts tu kena ganti, kena tukar, tu biasa. Pun sama juga bab injektor kena jaga, bab api, plug kan. Tu kena jaga. Tapi bila dah sampai mileage, contoh mileage dalam 130, 140 macam tu, kalau agak ada macam mana nak cakap, sebab kita pernah buat ada sebiji enjin macam ni juga daripada body 6 series. Kereta tu problem minyak tak cukup, minyak hitam tak support cukup. Jadi finally kita orang overhaul dan alhamdulillah kereta tu pakai sampai sekarang. Jadi kenapa minyak tak cukup? Saya pun tak tahulah sejarah kereta tu macam mana, sebab kereta tu owner pun beli kat Yuska kan. So tak tahu background enjin tu maintain macam mana apa semua. Jadi macam di situasi kereta tu kita dah recommend customer tu untuk overhaul enjin. So bila overhaul semua barang part dah baru lah, barang internal semua baru. Lepas tu so far okey sampai sekarang. So nanti by mileage macam saya cakap tadi 130, 140, saya sarankan kita buat, kalau tak ada bajet untuk buat full overhaul, tukar road bearing. Preventive maintenance lah. Preventive maintenance. Sebab kita nak kereta sedap kan, bila kereta sedap, keluar duit pun sedap lah. Okay, alright. So macam isu-isu lain so far tak ada lah. Isu lain, kalau enjin abang ni mileage 63,000 km. Kalau biologic, turbo, tak macam saya kat sini, mileage yang lebih 100
150 and above ataupun 130 ke atas, saya selalu suggest customer untuk buat turbo service. Okey. Okey. Kenapa sebab banyakkan kita tengok dekat customer kita orang selalu ada isu asap. Asap putih, lepas tu minyak hitam kurang. Punca-punca ni boleh disebabkan oleh satu valve seal, yang kedua turbo leak. Turbo leak. Tapi kalau macam situasi abang ni, mileage 60 lebih ni, turbo yang saya tengok hari tu turbo elok. So nanti bila abang ingat pesan saya, nanti bila dah mileage 100 lebih, kalau ada simptom-simptom yang mana kata ada minyak hitam kurang, tapi bila kita cek atas bawah enjin tak ada leaking, tapi minyak kurang, minyak hitam kurang, itu memang tak ada lain tak bukan, memang turbo lah. Okey. Tapi kalau macam saya cakap tadi, kalau customer mana yang mileage yang 130 ke atas, saya dah memang akan suggest dia orang untuk buat turbo service lah. Yang mana kita akan servis turbo tu, kita akan blasting balik, kita akan tukar dia punya internal parts, gasket-gasket apa semua kepada baru lah. Kita tak beli turbo baru. Tak beli turbo baru Kita tak beli turbo baru sebab banyakkan turbo yang jual ni turbo OEM. Kalau turbo ori mahal. Turbo OEM kadang orang nak jimat, dia orang ambil turbo OEM. Turbo OEM abang pun tahulah, kalau barang selain daripada original ni memang problem juga. Lastly memang akan problem, pakai sekejap je. Jadi saya kat sini saya kat sini memang akan rebuild balik turbo tu. Kita pakai turbo ori BM memang factory punya, dan kita akan rebuild turbo tu. Servis, okey. Faham. Kita tak beli turbo baru. Dan dia punya cost pun tak adalah tinggi. Tak. Kalau contoh kalau macam N55 dia pakai single turbo, lebih kurang dalam 2 lebih. Abang bayangkan kalau baru, turbo baru dekat 5. 5 lebih macam tu. So sekali ganda. So untuk apa kita bazir duit beli turbo baru, sedangkan kita boleh rebuild balik turbo yang asal. Dapat sama balik. Dapat sama balik. Next, lepas dah siap, dia dah buat proses ni, masuk enjin. Okey, bila kita dah siap, kita dah pasang intake, dah buat walnut blasting. Okey, macam ni enjin ni, di situasi enjin ni, staff saya dah buat tukar gasket-gasket, atas bawah gasket, bawah atas semua. Lepas tu kita akan buat walnut blasting kejap lagi. Lepas tu buat cleaning injector. Lepas tu baru kita akan pasang. Pasang part lah, maknanya kita lengkapkan enjin ni jadi sebuah enjin. Lepas tu baru final, baru kita cantumkan dengan gearbox. Yes. Lepas tu baru naik kereta. Alright. Banyak ni kita cerita pasal N55 ni. Okay, so next video kita akan cerita, mungkin kita akan dengar first start Boleh? Boleh. Kita akan cerita pasal performance. Mungkin ada yang kat luar sana dah pakai enjin ni. So dia nak mungkin dengar cerita pasal kalau nak performance upgrade tu, apa yang perlu dibuat, apa parts yang nak tukar kan. Takut nanti Kang buat remat kan jadi balik. Ya, betul. Okay, so kita tunggu next video. Okay. Alright. Terima kasih cikgu.